Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sambung lagi dalam episod kedua di mana kita akan gunakan Google Data Studio sebagai tapak portal pembelajaran kita. Jadi kita buka tab baru. Kita type ya. Google Data Studio. Studio. Dan kita klik enter. Okey. Google Data Studio, dia ada product overview, kita klik ya. Product overview. Okey. Dan kalau kita belum sign in, kita kena sign in lah. Okey, ambil blank report. Klik blank report, saya akan buat yang barulah. Kita tak nak copy paste yang dah ada. Dan untuk buat baru ni dia akan minta data satu, iaitu data responses kita. Okey, kita ambil Google Sheet dan kita ambil portal pembelajaran SK Kemumi. Klik responses, klik dan dia ada button add. Bawah ni. Kita klik add. Kita klik button add dan dia akan baca. Okey, ni data responses kita. Dan kita tariklah data responses kita. Untitled ni kita tukar nama kepada sistem ataupun portal pembelajaran. Pembelajaran SK Kemuning. Okey. Okey, apa yang kita nak? Mungkin kita nak cantik, kita nak header. Jadi kita ambil lah image, klik image, upload. Dan saya dah buat header tadi untuk SK Kemumin. Okey, klik dan klik open. Okey, header ni kita letak atas lah. Tarik ke tepi, besarkan. Okey, yang ni kita tarik bawah sikit. Bawah lagi. Okey. Dah cantik. Okey. Dan mungkin kita nak ada kata-kata dan sebagainya. Yang ni. Yang ni adalah ruangan untuk murid menjawab soalan dan sebagainya. Kita letak dulu sini. Kita nak buat header. Ada setengah yang suka buat header ke atas. Ada suka yang tepi. Saya nak buat yang contoh ke tepi dah. Kita ambil. Ambil shape. Untuk rectangle ni. Dan kita buat contohnya menu lah, menu ni. Okey. Ni menu kita lah. Kita nak warna apa? Contohnya kita nak warna biru. Okey. Menu yang pertama. Ctrl C, Ctrl V. Menu yang kedua. Dan mungkin kita nak masukkan perkataan dulu lah. Contohnya A. Kita buat sini halaman utama. Halaman utama kita besarkan. Contohnya kita nak 20 ataupun nak besar lagi 28. Dan tukar roboto ni kepada bergantung pada kita lah. Saya suka quicksand. Ambil bold. Dan kita dah ada lah. Okey. Halaman utama kita nak warna putih. Highlight. Yang hitam ni kita tukar warna putih lah. Kalau kita nak warna putih. Dan dia akan berubah. Saya delete. Okey. Yang ni saya nak. Contohnya saya nak dia ngam-ngam. Tarik je lah. Okey. Dan yang ni kita boleh centerkan dia. Tarik dengan sikit. Okey. Dan kita klik center. Okey, halaman utama dah siap. Kita copy, Ctrl C, Ctrl V dan kita susun lah. Halaman utama. Kemudian ni kita letak bahagian contohnya halaman guru ataupun
ruangan perkongsian tugasan guru. Okey. Kita nak lagi. Kita boleh Ctrl C, Ctrl V. Tambah lagi lah. Contohnya analisis. Analisis. Mungkin kita nak last sekali panduan. Ctrl V. Panduan murid contoh. Panduan murid. Analisis ni duduk belakang lagi lah. Sebab kita nak panduan guru, panduan murid ni di atas. Panduan murid, Ctrl V. Dan kita nak contohnya yang terakhir, panduan guru. Kita tukar lah. Panduan guru. Dan yang ni kita letak atas mula. Okey. Dah siap bahagian untuk menu. Yang ni untuk tugasan ataupun yang tadi kan. Kita nak murid dah boleh menjawab soalan di sini. Jadi apa data yang kita kena ataupun kita perlukan ialah kita boleh besarkan sikit. Kita email kita tak nak. Kita klik. Kita nak subjek. Yang pertama ialah subjek. Dimension yang kedua kita nak tahun. Dan yang ketiga pautan tugasan. Oh, kita tertinggal eh. Sepatutnya ada tajuk. Okey, kalau yang tertinggal macam tu, okey, saya tambah. Dalam ni, sepatutnya lepas subjek ni dah ada tajuk. Jadi saya klik edit form, leave. Dan kita pergi bahagian subjek, tahun, pautan. Kita nak tambah lagi lah. Kita kliklah tambah. Klik tambah lagi. Dia berada di mana tadi kita tambah. Okey. Dia berada di sini dah. Sini kita buat tajuk slash topik. Okey. Paragraf kita tukar kepada short answer. Dan kita boleh tarik. Contohnya selepas apa? Okey, selepas subjek. Topik ni selepas subjek lah. Kita tarik lah. Okey, dan kita nak require. Okey. Seterusnya, saya akan masukkan satu lagi data. Okey, saya akan masukkan data yang kedua lah. Sebab kita tertinggal tadi untuk tajuk topik lah. Kita tak masukkan. Pautan tugasan. Kita tertinggal tajuk topik. Sepatutnya kita kena adalah tajuk topik. Okey. Saya masukkan semula. Saya pergi ke view. Email. Email ni untuk kita nak hantar sijil penghargaan lah pada cikgu. Muhammad Syarif Sahid. Contohnya yang kedua dah, SK Kemumin, subjek masih lagi bahas BM. Topik contohnya kata seru. Untuk darjah berapa tadi? Eh? Darjah saya ambil darjah 5 dah. Lepas ni saya akan tunjukkan panduan guru bagaimana nak bina soalan. Tahun 5. Pautan tugasannya ialah ini. Buka form kita, saya copy ya. Dan saya paste. Klik submit. Okey. Jadi, di sini dia akan ada kata seru. Okey. Masuk dalam portal semula. Jadi, bila data yang baru, kita kena
pergi bahagian resources. Klik resources, manage, edit data source. Dan yang dah data dah ada ni, kita klik edit. Kita kena refresh. Ha, sini dia tak ada topik. Jadi di bahagian bawah ni, dia ada button untuk refresh. Okay, saya turun bawah sikit sebab tak nampak dah ni. Okay, dia ada button refresh. Sini dah. Kita klik refresh. Okay, dia akan tambah tajuk topik. Jadi kita klik apply lah. Klik apply. Dan kita klik done. Dan barulah dia akan masukkan data yang baru. Tu bila kita tertinggal data lah. Okay. Klik close. Jadi bila kita pergi bahagian add dimension, dia adalah tajuk ataupun topik. Ni tajuk topik. Kita klik. Dan tajuk topik ni kita kena tarik sikit. Lepas tahun. Okay. Record count kita tak perlu. Kita klik pangkah aja. Klik pangkah. Okay. Nul. Contohnya ada perkataan nul. Kita nak kosong. Start. Sebab tadi ada kita tertinggal eh. Kita cari nul. Di bahagian style ni dia ada nul. Jadi kita nak nul ni tak ada data lah. Nul data ataupun blank. Klik blank. No, dia akan berubah. Tak ada apa-apalah. Okay. Ini kita boleh tarik besarkan dia. Jadi, ini dah siap untuk bahagian murid. Kita akan letak filter di atas ni. Okay. Ketikkan dia. Contohnya sampai sini. Ataupun kalau kita nak besarkan lagi paparan ni, kita pergi bahagian theme and layout. Kita klik theme and layout. Dia ada layout tepi ni. Kita klik layout. Okay. Dia sampai sini je. Kita nak besar lagi. Kita boleh tambah di bahagian ketinggian. Contohnya daripada 900. Kita nak 1500. Kita type. Dia akan bagi lagi ruangan lah kepada kita. Okay. Kita klik. Dan kita track ke bawah. Okay, dan kalau warna putih ni kita nak tukar, contohnya background, kita tukar je. Theme and layout, dia ada customize, kita klik customize dan kita cari background lah. Kita nak background contohnya warna biru ataupun warna apa, mengikut kesesuaian kita lah. Okay, contohnya kita nak warna hijau. Okay, dan subjek ni kita boleh tukar warna dalam dia di bahagian style. Okay, style. Dan contohnya header kita nak warna merah. Kemudian garisan kita nak warna putih. Okay, dalam dia kita nak warna apa? Kuning. Yang kedua. Oh, sama. Kita ambil lain sikit. Dan untuk yang dalam lagi. Turun bawah dia ada lagi untuk background. Kita klik. Contohnya kita nak warna merah. Merah sangatlah. Kita boleh tukar eh. Warna putih dan sebagainya. Bergantung pada kita lah. Sama dengan size tulisan. Kita naik atas lagi. Untuk header ni 14. Kita tukar lah. Kalau kita nak 16. Nak besar sikit. Dan yang bawah ni kita boleh tukar kepada contohnya kita nak besar lagi 18. Boleh besar. Yang tadi 16. Tukarlah 18. Okey, itu adalah bagaimana kita nak bina ruangan untuk murid menjawab soalan. Okey, dan kita akan buat filter lah untuk memudahkan carian subjek dan tahun. Kita ada bahagian filter sini. Bukan sini eh. Filter control. Klik filter control. Dan kita gariskan. Contohnya kita nak subjek. Okay. Carian subjek.
Subjek dah ada. Cuma kita kena besarkan sikit lah. Subjek. Dan kita bagi contohnya tulisan ni 18. Ha, boleh besarkan. Kita nak style yang sama. Contohnya quick sand. Warna dalam checkbox warna kuning. Dan background dia warna bergantung pada kita lah. Okey. Untuk pilihan subjek dan pilihan tahun. Ctrl C, Ctrl V. Okey. Dan kita tariklah tepi sikit untuk subjek ni. Okey. Contohnya, okey. Subjek ni kita tukar kepada tahun lah. Klik di bahagian data. Dan subjek kita tukar kepada tahun. Cari tahun. Okey, tahun. Okey, jadi paparan murid bila kita view, murid boleh pilih lah nak subjek apa. Ha, nanti ni ada dua subjek BM. Lain kali bila dah data banyak, saya akan tunjukkan ada darjah 3, darjah 4 sahaja. Dan bila murid nak jawab, dia klik je pautan tugasan. Contohnya dia klik ni, dia akan bawa ke bahagian untuk menjawab soalan lah. Okey. Contohnya topik ni, dia ada topik sebenarnya tapi kita tak termasuk tadi. Topik ni untuk topik apa? Kita boleh masukkan. Okey, contohnya tata bahasa. Ini adalah kata adjektif kan. Kita boleh masuk dalam responses ni. Topik kata adjektif. Okey. Bila saya refresh, dia akan auto ada di kata adjektif ni lah. Bila kita masukkan dalam bila kita masukkan dalam responses ni. Ha, ni saya baru masukkan. Sebelum ni tak ada dah. Dia kosong. Kita tak ingat buat. Kita cuma buat kata seru. Bila kita type sini, dia akan auto berada di sistem kita lah. Portal pembelajaran murid untuk ulang kaji SK ke Mumi. Okey. Subjek, tahun. Seterusnya, apa yang kita kena buat? Kita nak halaman, ini adalah halaman utama. Okey, untuk halaman guru. Halaman guru. Okey, halaman guru, kita nak masukkan untuk form murid cikgu lah. Nak isi ataupun nak masuk, nak hantar tugasan. Jadi, kita klik edit. Okey, di bahagian add page, kita klik add page dan kita akan duplicate page yang pertama. Kita klik bawah ni. Page pertama. Kita rename dulu. Klik dan kita rename. Halaman utama. Okey. Dan kita akan duplicate yang halaman utama. Klik duplicate. Halaman utama kita akan rename kepada. Kita rename kepada halaman guru. Dan halaman kedua ni kita akan remove dia. Klik remove. Okey. Ni adalah halaman utama. Daripada halaman utama ni kita nak pergi ke halaman guru. Jadi kita highlight halaman guru ni, kita klik link, insert link. Dan kita klik dalam ni. Tak perlu open link new tab. Klik dan kita cari halaman guru lah. Klik halaman guru dan kita klik apply. Okey. Warna biru tak cantik. Kita highlight semula. Dan tukar warna di bahagian text property ni. Warna biru kita tukar lah kepada warna putih semula. Kalau kita nak warna putih lah. Okey. Dan halaman utama ni kita highlight dia. Insert link, klik, dia akan berada dalam halaman utama. Klik dan kita klik apply. Warna biru macam tadi kita highlight, tukar. Klik dan warna putih. Itu adalah cara contohnya daripada halaman utama, kita nak pergi halaman guru. Kita klik, dia akan masuk halaman guru. Kita klik edit. Ni halaman guru ni kita akan buang lah. Data ni kita tak perlukan sebab dia hanya halaman untuk murid menjawab. Okey. Apa yang kita kena masukkan di sini adalah ruangan untuk
link ataupun cikgu nak masukkan terus tugasan untuk murid. Okey. Jadi kita akan ambil portal ni. Submit another. Okey, kita ambil link portal, copy. Kita copy link untuk cikgu masukkan di sistem. Bolehlah. Klik dan kita akan letakkan soalan berada di sini. Kita akan gunakan embed. Okey, dia ada button embed. Klik embed dan kita tarik letak di sini soalannya. Okey, mana data? Dia ada tepi ni lah. Klik dan kita paste. Okey. Dan okey, dah masuklah tu. Cuma sekarang ni kita nak cikgu yang mengisi lah. Sila isi ataupun sila masukkan tugasan murid. Kita akan ambil teks lah. Klik dan kita bagi panduan di sini. Kita paste. Kita klik dan kita masukkan arahan lah. Sila hantar tugasan murid melalui borang di bawah. Di bawah. Dan kita boleh besarkan kan. Like, bold, koboto. Kita boleh tukar. Sen, size tulisan dan sebagainya lah. Warna merah. Center. Kalau kita nak ada kotak bawah ni. Kotak. Okey. Bila kita klik view, sekarang cikgu boleh masukkan tanpa perlu masuk dalam form yang kita sediakan. Cikgu boleh masukkan di sistem ataupun di portal. Okey, seterusnya kita akan buat panduan murid, panduan guru, analisis dan share sistem ni dalam episod yang ketiga. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.